Enquire Alamak Okay Recording Itu pun nak record Cerita pasal FAT semalam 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 ada apa-apa Semalam kan ada apa-apa sangat pun FAT Ya, FAT bini Dia hole kan Dia tak ada apa-apa sangat tapi dia tak turun, dia tak turunkan so the key hold nah ha, dia tak nak turunkan lagi sebab ada dia rasa dia dah cukup FK ha, dah tu nah dia salah begitu Thank Ha, okay. So ruling out negative interest rate Maknanya dia tak nak turunkan lagi lah Sebab so, sekarang ni dah cukup rendah okay. Sebab kalau turunkan lagi Dan dia akan jadi bahaya untuk ekonomi Di mana orang pun tak nak invest Dan duit dia tak ada nilai nanti okay. So dia Maksud bila dia cakap dia tak nak dia tak nak turunkan lagi interest tu Maksud dia percaya Di mana ekonomi boleh recover balik lah Okay, so meaning that this is the end of the berry cycle. Okay, then they hope that right. So, yeah. they might not be enough to avoid the conflict damage. Okay, so long term dia akan ada effect lah. Cuma for short term mungkin dia akan boost balik ekonomi. That's why semalam tu USD agak tinggi. Okay, boleh nampak kan? Yeah, USD naik. Euro Chef. Sekejap. Euro, Euro GBP Tak ada apa sangat pun kak Biasa je Euro Sikit tu je Berapa 20 pip 30 pip je Euro 30 pip, GBP pun 40 pip. That one is standard lah, nothing much. Dia pun sama je, keti pips. That one is normal movement. Ha, ah, akak nak, Euro chef tadi akak nak hold buy Hold uh, buy, market downtrend kak. This is downtrend, tak totally boleh hold buy Market downtrend. Okay, that's not advisable to hold buy saya guna teknik harapan juga ke? Bukan teknik harapan. Teknik berharap. Dia tak boleh... Dia tak boleh... Stimulus tak boleh kuat sangat. Tak boleh selalu bagi, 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 bagi. Sebab dia akan melemahkan uh, ekonomi ni. Macam bagi orang nampak senang. that's why macam kita pun, kita tak boleh nak bagi. Kalau bagi... Apa tu? Bantuan pun tak boleh bagi setiap bulan. Nah, setiap bulan pergi bantuan tu pergi mana? Pergi Shopee, pergi Lazada. Ha, so sama juga yang kaya lah kaya Lazada. cuma macam sekarang kat US Amazon kaya. Sebab apa? Sebab semua orang beli online. Ha, dah dapat duit stimulus daripada kerajaan belanja. Nak beli rumah lah. Ha, so kena kena buka ekonomi tu dia kena tegas. Ah ha, dia kena start so tak, orang tak boleh marah bila bank negara cakap ha, interest mesti kena bayar. Ha, tak boleh marah. Sebab duit itulah yang kita gunakan untuk mengukuhkan ekonomi. Uh, yeah. So sebenarnya that's why kita sebenarnya kena as government dia kena bersikap tegas ah uh, supaya tak boleh terlalu lembut dengan rakyat. ah uh, so bila dia rasa kena step kena put a step sebab market sebenarnya market pun memang tengah cantik. memang tengah trend pun. Uh, so kita nak tunggu dia retrace sikit, boost balik. Retrace sikit, boost balik lah. Okay, so macam semalam tu cantik. Dia punya boost. Ha, sangat cantik semalam punya. Okay. So, sama-sama Kak. Uh, hari ni macam tak ramai je. Uh, siapa yang hari ni nak belajar topik hari ni? <laughs> siapa yang masuk? Sebab ada beberapa tak, tak ramai hari ni punya. So, siapa yang nak belajar hari ni topik, siapa yang nak just, ah ha, Murali nak. Okay. <laughs> nak guna Fibu. Fibu tengah sell, kak. Saya tunjuk tadi, Fibu pun tengah sell. Eurochef. Ya, saya tunjuk. Fibu dia tengah sell sebab naik, turun, retest. Kita tunggu dia naik balik macam tadi, haa. Ha, saya cakap tadi kat sini. Okay, kita tunggu dia naik balik untuk sambung turun. So, kalau kak nak buy tu boleh, tapi buy scalp. Scup. Ha, Scalping bolehlah sikit berapa pip dia ni. Ha, 10 pip je. Tak banyak pun naik. Eh. Okay. Sebab kita sebenarnya nak tunggu dia turun. Oh, tak besar pun Euro Chef. Euro lah tunggu Euro Chef pip satu hari. Tak berbalai. Tinggu eh. Tak berbalai kat Euro Chef. Fair yang tak berbalai. Okay. Murali. Uh, right. Nak main kita buat Fibo tunggu next class lah kak Fibo Naci ha, Fibo is next class hari Selasa nanti kita belajar ok so nanti akak request currency pay apa yang akak nak for the Fibo dan nanti kita akan buat lah ok so hari ni kita focus on ok akak no problem alright so for today we focus on the today's topic lah which is the candlestick And there's two topics for today. So candlestick and chart pattern. So chart pattern dia cepat sedikit. Dia tak banyak benda nak buat sangat. Okay. But we will focus on the candlestick first. Sebab candlestick dia banyak nak kena hafal. Ha ada problem is candlestick kena banyak hafal lah. Okay. Tetapi dia senang sebab kita akan uh, dia ada hint-hint yang tertentu lah untuk currency, kar uh, untuk bentuk candle candle tu tentu okay so for, so for kat sini so candle stick dia ada dua jenis lah bullish candle bearish candle okay ceria one okay kata okay. balik so candle kita ada dua jenis bullish and bearish so this one is bullish so this one is bearish candle. Okay, so bullish candle macam mana nak detect is a bullish candle dia akan bermula dari sini. Okay, dan akhir di sini. Okay, kalau so, bearish candle dia terbalik, dia akan start di atas, habis di bawah. So open kat sini, open, this is here, open. Okay, so bila dia open, dia akan turun dulu. Dan lepas turun, dia akan naik dan lepas tu dia akan turun balik sedikit dan dia berhenti kat di situ. Uh, this is dia punya uh, two dimensional movement. Nah, dua secara dua dimensi ini sistem punya movement dia lah dia start low, dia turun and goes up high dan akan close at top. So untuk bearish candle dia terbalik pula dia akan stop di atas, start di atas. Pastu dia akan naik, turun dan berhenti di rendah. Ha, so boleh nampak movement dia berbeza sikit dekat yang tu. Macam ni, macam tu. Ha, okay. Okay, so movement dia akan a bit different from this one and this one. Okay, so secara simplenya kita akan nampak movement ni yang paling kuat. Which is the bullish movement yang tengah menaik ni. Eh. Then, then the other way around is this one lah, the bearish movement. Ha, okay, bermaksud buyer kat sini, ramai buyer. This candle, ramai buyer, this candle, ramai seller. Okay, so that is how we differentiate or we classify what is a bullish candle and what is a bearish candle. Okay, berdasar kepada berapa ramai yang tengah, berapa ramai masuk position apa. Okay, so kalau maksudnya story dia is bila market tu start kat sini, seller masuk. Okay, so market tu akan turun, sell, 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 Lepas tu tiba kat sini, buyer tu ramai bye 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 okay so dekat sini pula seller tu cuba nak turunkan balik ha tapi tak sempat ah ha, bermaksud ha, permulaan ada seller kemudian ada buyer yang ramai kemudian ada seller yang cuba nak counter balik tetapi tak cukup ah ha, okay. so bermaksud kat sini majority masih buy Okay, so pergerakan shadow ni sebenarnya penting. Nanti kita akan nampak lagi dalam, saya akan terangkan lagi uh, as we go on lah. Okay, so shadow tu memainkan peranan yang penting sebab untuk mencari reversal. Okay, so sama juga untuk yang bearish candle punya lah. Okay, kita start off, kita start order market, ada buyer masuk, so the market goes up. Then seller masuk ramai-ramai, so market goes down. Then buyer cuba nak counter balik, tapi tak cukup syarat. Ha so tak ramai nak counter tu tak ramai. So dia akan naik sikit je. Ha lepas tu maksud dia akan start off balik dari sini. Next candle akan start dari sini. So repeat balik proses yang sama which is dia akan naik balik sikit, turun, naik balik sikit. So next candle pun start balik dari sini sebab dia berhenti close kat sini. So open new candle next candle akan open dari sini. Naik sikit, turun. Contoh. Ha so and, Oh, so overall market is downtrend. Itu maksud ni lah. Ha, okay. So itu dia punya anatomy ataupun cerita dia. Okay. So next cerita seterusnya adalah bentuk bentuk candle tu. Okay. Ada yang candle tu kecil. Badan dia kecil je. Ada candle badan dia besar. Ha, so, guna balik konsep yang conteng tadi tu. Okay, kalau candle kecil tu bermaksud kita start off, naik sikit, turun sikit, naik balik sikit. Ha, situ je. Ha, untuk yang ini. Tapi kalau let's say yang besar ni, candle yang besar, okay, bermaksud bila kita start tu, eh, ya kita start, kita start, tu dia turun sikit, naik banyak, turun balik sikit. Ha, di mana belinya buyer tu ramai. Okay, so itu maksud dia. Maksud sini bila, bila kita bercerita tu, kenapa market, kenapa candle tu bullish? Kenapa dia berarti bullish? Sebab buyer yang ramai. Okay, buyer ramai kat situ. So sama juga bila sini lah, bila dia start, dia naik, dia turun. Terus naik balik sikit. Okay, so seller yang ramai dekat bearish candle. Itu maksudnya lah. Okay, so bermaksud ada chance selepas candle ni market boleh sambung turun lagi. Ha, sebab seller majority. Yang paling ramai adalah seller. Kalau kat sini yang paling ramai adalah buyer. So ada chance next candle pun makin naik. Okay. Ha, shadow. Tadi tu ha, saya nak cerita terangkan kan shadow tadi tu. So shadow ni dia penting sebab dia menunjukkan ada reversal dekat kat tempat tersebut. Okay, so boleh masuk ke sini. Kita asingkan dulu. Okay, so kita ambil yang okay, candle bullish candle ni lah. Okay. Boleh ha, so, masuk. Candle tu start kat sini. Sorry, start low. Dia start kat low, dia turun dulu. Dia naik, dia berhenti kejap. Ha, so, masuk kat sini. Dia, bila dia start je, tiba-tiba seller ramai. So market dia turun Pada tiba-tiba buyer tu lagi ramai Market dia naik uh, So bila dia nak turunkan balik Seller tu nak kawan nak masuk balik tak cukup Okay So nampak sini Starting saja terus dah masuk seller uh, Bermaksud Dah masuk seller tu bermaksud Candle yang sebelum dia Tengah candle sell Ha, uh, sebab dia masuk candle tu je terus seller tu masuk lagi macam there's nothing there's nothing happen. Ha bermaksud candle yang sebelum ni tu market tu tengah menurun. Tapi pada candle ni tiba-tiba buyer lagi ramai daripada seller. So seller menjadi terkejut. Eh, kenapa ada seller? Kenapa ada buyer? Ah, ha, so ada chance di mana market lepas ni akan naik balik. So sama juga untuk yang bearish punyalah. Sebab bila bearish ni bermaksud dia Start di atas Naik Turun tu berhenti Ha dia start kat sini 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 Berhenti kat sini Kat sini Okay dia so start di atas Bermaksud Kita gerakkan dia balik Okay bermaksud Sebelum maksud, Bila masuk start di atas ni Buyer Sini ada buyer Bermaksud candle yang sebelum tu pun Buyer yang tengah masuk ha, Kemudian baru seller masuk Lagi ramai, so bila Seller masuk, seller lagi Besar daripada buyer, so next candle Tu, seller pun akan Menakluki candle tersebut So dia akan menjadi bearish reversal ha, Yang ini Bullish reversal, dia naik ke atas Yang ini dia turun ke bawah okay, So shadow tu dia memainkan Peranan yang penting di market Di mana, kalau shadow tu apa tu candle di bawah shadow di atas okey candle di bawah shadow di atas bermaksud market tu tengah menaik ada chan boleh turun okey atau kalau body shadow di bawah body bermaksud market tengah turun ada chan market boleh patah naik balik okey so let's say saya ambil dekat Let's kita ambil kat chat. Ha, kita ambil euro chat ni pun cantik. Okay, boleh nampak ni lah. Okay, apabila market tengah menaik, candle tu shadow dia dekat atas, dia ada chance untuk turun. So, ulang lagi sekali. Market tengah menaik, shadow ke atas. Market ada chance nak turun. So, sekarang ni hint dia apa? Shadow dekat bawah shadow bawah ni market dia tengah-tengah menurun. Market tengah turun, shadow kat bawah buat maksud kejap lagi market boleh naik. Dah, tu je. Okay, tu jawapan dia lah. Dah nampak kat situ. Okay, so tapi kadang-kadang market akan menjadi tak tentu arah apabila uh, Sekejap saya buka satu. Apabila shadow dia atas bawah. So macam sekarang ni 3 jam 4 jam sekarang ni shadow dia atas bawah. Termasuk seller ada, buyer ada, seller ada, buyer ada, market tak tahu nak pergi mana. So sama juga masa ni. Seller buyer, seller buyer, seller buyer dah blur. Ha, uh, okey. So market tak akan tak tahu nak pergi mana. Sama macam kat sini lah Okey, naik turun, naik turun, naik turun. So dia akan menjadi lama. Decision nak nak tukar market, tukar trend tu jadi lambat. Ha, uh, sebab orang tak sure eh nak naik ke nak turun ke Ha, sebab buyer dan seller pada masa tersebut ada ramai. Mana equal. Equal buyers and sellers. Ha, itu maksud dia lah. Okay. Kalau yang jelas macam contoh yang sini pun jelas juga ni. Ha, dia dah turun. Buyer masuk. Buyer masuk kacau. Buyer kacau. masuk shadow, bila shadow dia, shadow dia ke bawah bermaksud candle tu push naik balik. Setiap kali shadow push naik. Push naik, bermaksud buyer ada kat situ. Ha, ada buyer push, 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 push. Lepas tu seller dah tak mampu. Nak bertahan. Maka dia just give up dan buyer menang. Hmm. Okay. So shadow tu dia memainkan peranan lah untuk mencari reversal tertentu. Ha, dia akan jadi hint untuk mencari reversal. Okay. Tapi dengan syarat lah. Okay. Syarat dia market tu tengah menaik. Shadow ke atas. Market tengah menurun. Shadow dia ke bawah. Kena ingat macam tu. Okay. Alright. So. Uh, tadi tu kita belajar dia punya pergerakan. Dia punya hints. So sekarang ni kita masuk. Dia punya. Basic pattern pula. Uh, okay. So basic pattern dia tak banyak lah. Ada. Apa ni? Dua. Tiga. Tiga. Tiga ha, je. Okay, so spinning top, Marubuzu dengan Doji. Okay, so spinning top ni adalah kita panggil uh, default candle ataupun common candle. Candle yang biasa kita nampak. Okay, bermaksud syarat dia adalah body yang kecil dan dia ada shadow atas dan bawah. Ha, okay, so macam tadi saya, saya cerita tadi kat Gold shadow dia atas bawah atau bawah bermaksud market tak tahu nak pergi mana. So kita panggil itu sebagai indecision. Tak boleh decide. Market nak naik ke nak turun, nak naik ke nak turun. Ha, so bermaksud pada masa tersebut market tu akan menjadi sideways. Naik turun naik turun tempat yang sama saja sebab buyer dan seller berada di dalam volume yang sama. Maksud market tak boleh tak sepakat. Ha, market is dia terbahag terbelah bagi nak naik ke nak turun ke okey so kalau dia berada di dalam satu deret yang ramai ramai-ramai berderet tu dia akan menjadi indecision okey tetapi kalau if let's say you found this type of candidate spinning top at the uptrend for example you find you found it okey okey you found spinning top masa market tengah menaik, ada chance market tu akan menurun selepas tu. Okay, so let me explain why, kenapa. Okay, so di sini market tengah naik bermaksud semua majority adalah lebih kepada buyer. Okay, semua tengah buy, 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 buy. Bila sampai satu tahap tu, dia tak tahu nak pergi dan buat apa. Hmm, dia tak tahu. Eh, nak buy ke? Nak tambah, nak lagi, nak buy lagi ke? Nak jadi sell ke? Ah, ha, so at this moment tu lah seller tu dia masuk kacau, dia cocok, dia tarik, dan dah harga tu turun, turun, turun sikit naik balik, turun sikit naik balik buyer masuk. Ah, ha, so dia jadi tak tahu buyer tu tak tahu nak buat apa. Nak sambung naik ke, nak join seller ke. Ha, okey, so tu tapi selalunya majority dia akan reverse. Okey, dengan syarat market tengah menaik, nampak spinning top market akan turun. So sama juga kalau market tengah menurun lah. Market tengah menurun, kamu akan nampak spinning top Okay, so selalunya market tu akan reverse balik. Okay, dengan syarat trend dahulu, nampakkan trend. So, the type of candle tu tak, saya tak perlu kisah bullish atau bearish candle, dia tak perlu risau. Yang penting kamu nampak spinning top tersebut. Uh, okay. Right. Next one is Marubuzu. Okay, so Marubuzu ni dia more kepada one-way market. Uh, one-way. Maksud semua orang Sama oh, Semua bullish Semua bearish At this moment uh, Spinning top bukan doji kat. Doji dia tak ada body Spinning top dia ada body lagi uh, Doji next Next candle saya tunjuk doji okay. So Marubuzu ni Dia mahu kepada body ni tu penuh Full body Maksud At that moment semua orang tengah buy Atau uh, at that moment semua orang tengah sell uh, So dia majority Ha, Maksud next candle mungkin Sambung naik Ataupun next candle mungkin Sambung turun Okay so Dia punya possibility tu ada kat situ Alright so Baru buzu ni mau kepada one way market Alright so tadi tu yang Kakak tanya doji So doji ni Di mana yang tak ada body Candle yang tak ada body Ha, okay, so maksud dia sama je macam uh, spinning top tu, cuma dia lagi critical lah. Okay, so kalau macam spinning top tu, dia masih ada ada bentuk di antara tu, ha, dia ada lagi je ni. Tapi kalau doji, dia terus naik turun tempat yang sama. Maksud satu line je, kurus. Ha, yang ini dia berisi sedikit. Okay, yang ini dia diisi yang ini tak diisi terus kurus je. So that's why dia jadi uh, tak ada body lah jadi flat je. Okay open dan close pada harga yang sama. Right so dia punya sifat sama je macam spinning top tadi lah. Okay dia indecision. Okay bermaksud pada masa tu so lima orang masuk buy lima orang masuk sell lah. Tak tahu nak gimana dah. Ha, okay. Tetapi kalau dia berada di penghujung trend sama macam spinning top tadi pun sama dia akan menjadi sebuah reversal. Okay, so tak kisah yang mana kamu jumpa long leg ke, dragon fly ke, gravestone ke. Okay, so tiga ni selalunya kamu akan jumpa. Yang ini dia special. Ha, nah, for price ni maknanya start harga tu paling tinggi harga tu juga paling rendah harga tu juga tutup pun harga tu juga. Ha, nah, dia lain sikit lah. Bermaksud pada masa itu harga tak bergerak. Harga tak bergerak tapi masa bergerak. So dia akan sentiasa keluar candle yang sama saja. Ha, okey. Right. So yang ini dia punya gabungan dua candle tu lah dia Gabung antara baru Huzur dengan Doji. Okey, so ada cerita bermaksud kalau let's say kamu ada nampak Marubuzi dan Marubuzu dan kemudian you see a Doji afterwards. Next candle to Doji. Ada chance kat sini, dia akan menjadi reversal. Uh, nah, sini pun sama. Dia dah naik, Doji, reverse. Okay, turun, Marubuzu turun, Doji, naik balik, reverse. Marubuzu, Doji, reverse balik. Uh, nah, dia ada chance untuk reverse. Okay, buat maksud, jangan terlalu teruja apabila nampak candle Marubuzu, kamu pun terus masuk buy. Seterus tu jangan. Okey. Selalu jangan selalu jangan jangan selalulah. Maksud be, jangan base pada marubuzu saja. Oh, baru paket tengah naik. Tiba-tiba keluar marubuzu. Oh, boleh buy lagi. Kamu pun buy, keluar doji, market turun, float. Ah, ha, okey. Masuk kat sini jangan anggap setiap marubuzu yang kamu nampak tak semestinya selepas tu market tu ikut apa marubuzu tu buat. Okey. Right. So next one is single pattern pula. Ah, so ni semua pattern untuk reversal. Ni semua untuk reversal. Okay. So yang first tu kita akan masuk hammer dengan hanging man. Okay, so simple je. Market downtrend, hammer keluar, market uptrend balik. Ada reverse. Okay, dengan syarat kamu gabungkan dengan support resistance maksud pada masa tersebut memang keluar candle ni di kawasan support. Ah ha, jangan tengah-tengah jalan dia turun-turun tiba-tiba keluar hammer oi masuk buy. Lepas tu bagi sama turun. Kenapa tak kenapa tak turun? Kenapa tak naik? Ah ha, sebab kawasan tu tak ada support. Okey, so sama juga market tengah menaik. Market tengah menaik dan tiba-tiba kat sini memang ada resistance. Ha, so keluar lepas tu tiba keluar pula hanging man candle. So ada chance market turun balik. Okay, so gabungkan dengan support resistance. Jangan guna dia berseorangan saja. Okay, reversal pad candle ni tak boleh guna dia sesuka hati kat tengah, tengah jalan. Okay, kamu kena ada dua syarat. Syarat pertama, trend. Syarat kedua, support and resistance. Kena ada dua-dua syarat tersebut. Candle ni adalah step yang ketiga. Okay, maksud step pertama, tengok trend tengah menurun. Step kedua, market berhenti di support. Step ketiga, ada candle yang cakap boleh reverse. Okey barulah kamu masuk buy. Kalau tidak jangan. Okey. So dia adakan step by step lah. Ha kena ikut step by step. Okey. So itu first two. Ini second ha, lagi dua. Sama je macam tadi cuma dia punya shadow dia terbalik. Ha okey so yang ini pun sama. Sifat dia masih sama resistance, support ok market penurun berhenti kat support keluar inverted hammer kamu ada chance boleh buy ok ataupun senario seterusnya market tengah menaik tiba reach resistance tu dia berhenti next candle keluar shooting star ok kamu dah boleh sell ok so selalunya candlestick pattern kita akan gunakan pada time frame yang lebih kecil lah time frame besar tak tak ada fungsi sebab dia terlalu lama nak tunggu Okay, sebab satu candle tu satu, kamu tunggu time frame besar, satu candle satu jam. Buat apa tunggu satu jam? Baik tunggu dekat time frame lebih kecil. Okay. Alright, tu so, tadi tu first candle. So sekarang ni kita nak masuk second. Dua, dua candle pula nak masuk. Kena ada dua. Ada satu, tadi ada satu. So ini kena ada dua candle. Two candles baru boleh confirm itu bullish reversal. Ataupun bearish reversal. Okay, so uh, engulfing ni antara candle yang popular lah. Pattern yang popular di mana dia selalu muncul. Uh, 70 to 80% untuk reversal, kita akan selalu fokus kepada engulfing. Sebab dia simple. Okay, engulf tu bermaksud dia memakan candle yang sebelumnya. Okay, memakan tu bermaksud dia lagi besar lah. Okay, so ni candle satu, ini candle dua. Okay. So candle dua lagi besar daripada candle yang pertama. So dia memakan. Maksud seller ada 10 orang. Buyer ada 20 orang. Ha, macam tu. Ataupun kat sini seller uh, buyer ada seorang. Uh, buyer, ada, buyer ada 10 orang. Seller ada 20 orang. Ha, uh, so seller lagi ramai. Okay. Dengan syarat situ adalah resistance. Market naik, market turun. Okay. So sama macam kat sini. kat support. Market turun, market naik. Okay. So, engrafing adalah antara yang paling popular, paling senang nak detect. Sebab kita just tengok dua candle, satu besar, satu lagi besar daripada yang sebelumnya. Okay. So, seterusnya adalah tweezer pula. So, tweezer ni lagi sonok sebab dia ada ada apa tu hint yang shadow tu sekali. Ha, shadow tu. So memang strong lah reversal dia. Okay. So setiap dekat ada support, dekat resistance. Okay. Market turun. So yang ini dia akan uh, tweezer top dan tweezer bottom ni dia punya candle akan dalam bentuk yang lebih kurang sama. Ha, bentuk lebih kurang sama tapi dia ada syarat dia ialah kalau market menurun dahulu bearish candle yang pertama ni dia kena bearish candle. Ha, nah, lepas tu kemudian bullish candle ada lepas, lepas tu ada chan market boleh reverse. Siapa juga tweezer top lah. Bila top saja maknanya bullish candle dulu kemudian bearish candle. Okey, uptrend reverse downtrend balik. Okey, so shadow ni adalah bonus can yang kita nak kena tengok ialah dia punya body size. Kena lebih kurang sama untuk dua-dua. Okay, so double dah settle. Okay, so candle dah double dah settle. So sekarang kita masuk triple pula. Triple ni dia akan mengambil masa yang lagi panjang sebab dia tiga candle nak tengok tunggu. Okay, so kalau kamu tengok H1 maknanya 3 jam lah. Candle pertama, candle kedua dia 3 jam nak tunggu. So that's why kita akan fokus semua kepada time, time frame yang lebih kecil Macam saya, saya recommend 15 minit Uh, time 15 minit so every one each candle is 15 minutes so 15, 30, 45 minutes less than 1 hour you can find a entry point uh, so tak membazir masa ok so uh, evening and morning star ni some, uh, dia gabung dengan antara marubuzu dengan doji Ha, macam tadi awal-awal tadi kita cerita di mana selepas Marumuzu tu ada doji bermaksud ada chance market akan reverse. Okay, so jangan jangan nampak Marumuzu sini, oh kita sell. Ah ha, bayar, kita nampak oh bearish reverse, bearish Marumuzu ni, kita sambung sell. Ha, dah sambung sell, tiba-tiba nampak doji. Tiba-tiba nampak bullish Marumuzu, ah ha, market dia dah start reverse. Okay, sama so, sama juga dia ada way around jugalah. Okey. Warubuzu 2G, warubuzu batal balik, dia akan reversekan market tersebut. Bermaksud masa doji tu keluar saja seller tu dah tak ada. Ha, dah tak ada seller, buyer pula dah cuba nak masuk. Dia cuba. Kalau dia boleh lepas candle ni, dia akan masuk lagi ramai kat sini. Ha, so, bila dah confirmation, makin jauh lah dia akan pergi. Okay. Okay, so next one is three white soldier and three black crow. Yang ini kita skip dulu bijak. Jadi saya datang balik. Okay, tengok yang ini dulu. Three inside up, three inside down. Okay, so yang ini adalah uh, dia macam engulfing cuma tak cukup syarat. Okay, engulfing syarat dia dua candle, two candles. Tapi di sini dia perlukan sampai tiga candle. Ah, uh, bermaksud dia nak engulf uh, candle bullet, bull candle ni Nak engulf bearish candle ni tak boleh Sebab dia tak cukup besar So dia kena tunggu backup uh, So bila dua ni bergabung Lagi besar daripada yang bearish candle ni uh, Baru dia jadi engulfing Barulah boleh buy So sama juga kat sinilah, lah Kita akan menaik Dua ni lagi besar daripada yang satu ni So kat sini lah baru kita boleh Sell. Hmm, okay. So macam tu. So sebelum tu tadi three black cross three white soldier yang ini is more towards continuous. Maknanya bersam maknanya, kalau kita dah buy tu kita boleh hold lagi jauh. Okay, atau kita dah sell kita akan boleh hold lagi jauh sell tersebut sebab kita dah jumpa tiga set ni. Uh, ha, okay, so three black, three white soldier dengan three black cross ni, set dia, dia akan semua sama serata. Maksud, kalau bull candle, tiga-tiga bull. Kalau bear, tiga-tiga bear. Okay, dengan syarat market tu tengah menaik, kamu jumpa bull lah. Jangan-jangan market naik, kamu jumpa bear. Ah, ha, tak jadi. Okay. Alright, so, maksud, di sini kamu dah nampak ada bullish reversal, kamu dah masuk buy. Kemudian kamu nampak pula pattern tiga candle ni. Ha, okay. So pattern ni kat sini adalah small, medium, large. Candle dia makin membesar. Ah ha, dia membesar. Ha, bermaksud buyer tu makin ramai. Buyer 10 orang, 20 orang, tambah lagi 30 orang. So kalau kamu dah buy lagi awal, kamu hold je lah position tu. Sebab buyer makin ramai masuk sama ke sama ah ha, sama semua kena kena tengok SNR dahulu ni saya sebab, saya lukis yang ini ini sisi support nah ha, kita lukis SNR dia dulu this is resistance ah ha, dapatkan support resistance dahulu sebab kita selepas kita dapat support resistance kita tunggu market sampai so bila market dah sampai kita tengok ada tak pattern yang kita nak kalau ada baru kita masuk position kalau tak ada jangan masuk position biar dulu Okey. Tu maksud dia. Okey, so sama juga market uh, market dengan menaik. Di sini ada resistance, lepas tu dia ada reversal. Ah, barulah kita masuk sell. Okey. Itu maksudnya lah. Okay, so macam tadi cerita tadi, kamu kena gunakan support resistance dan candlestick. Tak boleh guna candlestick, dia sahaja. Okay, bermaksud first cari dulu support atau resistance. Okay, kemudian cari dia punya pattern yang ada. Tunggu, tunggu nampak pattern. Kalau ada pattern, reversal pattern, okay, masuk sell. Dah masuk sell, okay, tunggu market. Lepas tu apa jadi? So, dia akan sambung turun. Sebab pattern tu dah ada. Okay. Jangan pula masuk tengah-tengah jalan. Main masuk je. Oh, ada hammer. Masuk. Baik. Oh, pop. Dia nak naik. Turun balik. Evening star. Oh, kita masuk sel sini. Ha. Okay. Jangan masuk tengah-tengah jalan. Jangan jangan cari pattern tersebut. Okay. Apa yang kamu kena buat ialah kamu tunggu di kawasan support and resistance. Bukan tengah-tengah jalan tu. Oh, doji masuk. Okay. E masuk. Hammer masuk. Salah. Ha. Okay. Sebab pattern dia boleh berlaku di mana-mana. Tetapi, untuk dia menjadi reversal pattern dia kena berada di kawasan support dan resistance itu maksud dia lah ok candlestick just settle oh goal terus naik hmm, goal je naik Australia tak naik, Euro tak naik, GBP pun tak naik dia seorang naik dan cat dana pun naik Yen Kena naik, eh, Nanti dia terbalik lah Yen turun betul ha, Okay Yen turun betul lah Maksud Orang tengah mencari Safe haven Okay Yen dengan Gold ha, You get Canada naik Canada You apa tu You get Canada lemah Salah lah Masuk kat sini Oil Ada like something wrong dengan oil Okay Sebab currency lain semua Tak ada effect Okay. So, ha, untuk candlestick ada soalan. Candlestick senang. Hafal tu je. Hafal pattern. Ha, pet, nampak pattern tu, ingat. Nampak pattern ni, ni ingat. Ha, okay. Maksud kalau contoh ha, macam ni lah. Let's say saya ambil contoh. Okay. This is our asset Okay. Market turun eh. Market menurun. Then masa tengah turun ke asset tu, kamu nampak ada bullish and grafing okey masuklah Buy. nak naik ha, macam tu cara dia okey kamu plot asseter dahulu okey so contoh kat sini ha, resistance okey market naik keluar pula three inside down okey sell turun ha, okey bukannya tengah-tengah jalan oh uh, masuk je masuk aje masuk aje okey cari reverse pattern di kawasan support and resistance itu maksudnya. Okay. Alright, ada soalan. jadi as an input macam mana nak letak stop loss okay kalau untuk reversal dia susah nak cerita kalau stop loss sebab saya tak guna stop loss saya guna risk management okey so saya cerita dulu bahagianlah okey so risk management punya macam mana stop loss punya macam mana candlestick pattern Uh, time frame yang lebih kecil lah kak Kalau untuk reversal pattern kita akan guna time frame kecil 15 minit, 30 minit Okay, time frame besar dia lambat nak tunggu Okay, maksud kalau contoh tadi grafik ni kita tunggu sampai 2 jam uh, Kalau next year kita guna yang plot yang sama Tapi kita guna time frame yang lebih kecil Okay, nampak lah eh? Engulfing dia memang akan ada Tapi lagi cepat kita dah entry Ha, so kita entry je okay. Maksud kita dah entry dekat kawasan ni. Kita dah masuk. Okay so bila saya tukar balik H1. Okay nampak. Engulfing dia habis dekat sini. Lambat. Ha, okay so sini ke sini dah berapa dah. Dah 20 pip. Dah, dah boleh cover spread. Okay so kita rever entry reversal pattern tu. Pada time frame yang lebih kecil. So, untuk morali punya question, bila kita masuk, lepas tu market go against kita kan? Maksudnya lah, alright. So, apa yang kita akan buat is, kita akan plot a few SNLs dahulu. Okay? So, let's say contoh, let's say saya nak sell kat sini. For example, saya nampak macam, oh, boleh turun lagi ni. Ada engulfing, ada apa semua, kita nampak macam boleh sell. Okay? So, bila kita sell, market tu naik. Kan? Okay, so bila market tu naik, kamu kena tahu next SNR tu dekat mana. Hmm, okay. So, bila dah nampak next SNR, kat situ lah kamu akan tunggu untuk sell lagi sekali dengan confirmation of the pattern. Uh, ha, okay. So, let's say saya tak letak stop loss. Sebab bila kamu letak stop loss, market tu naik turun balik. Dah, dah recover lah. Sebab kalau let's say kamu dah ada sell lagi sekali kat sini, dia recover balik sell yang sebelumnya. Ha, dengan cover sell yang lost kat sini right? So rugi kalau kamu letak stop loss Dan kamu nampak selepas tu market tu turun uh, Okay tapi untuk goal ni market, Equity kena besar lah Okay sebab movement satu hari Roughly dalam 150 to 200 pips Okay Kalau kita ambil simple calculation Right, so let's say uh, we take 200 pips. okay average movement of 200 pips color entry 0 0.01 is equal to uh, $2 eh, $20 yeah, one by one, if uh, one lot. is equal to 6.24 and pips okay kalau 0.010 is equal to 200 01 equals to Hmm. Okay, so this one is Untuk 200 pips Which is the average movement of Cool untuk setiap hari Okay, 200 pips Maksud kalau kamu salah arah Maksimum kamu boleh float adalah banyak ni ha, So, kalau let's say account kamu If let like say, I say your account is $100 the equity is $100 Nah, takkan kamu akan nak masuk 0.10 Eh, kalau kamu akan cepat mati Takkan kamu nak setiap kali float cut loss cut loss cut loss uh, Okay, sebab account tu kena bertahan float $200 nah, So, kamu akan ambil 0.01 Untuk account $100 So, bila float kamu float twenty dollars sahaja maksimum. Ha, so kalau account seribu baru lah logik nak ambil zero point one zero sebab kamu float dua ratus daripada seribu. So one one ah twenty percent kamu float twenty percent sahaja. Ha, okay itu cara dia lah. So maksud kamu akan kurangkan kamu punya cut loss. Sebab kalau let's say setiap kali kamu float cut loss, no point. Sebab goal ni market dia sideways. Nampak? Sideways. Sideways dia pula besar. 300 pips, 600 pips. Takkan setiap kali kamu, contoh kamu sell market naik 330 30 pips, kamu dah panic. Cut loss. Kamu cut loss, kamu masuk buy. Lepas tu market turun balik. Cut loss lagi. Masuk, masuk, masuk balik buy. Cut loss lagi. Ah ha, no point. Okay, so agi baik kamu ada akaun yang besar dengan lot yang kecil di mana holding power kamu ada kat situ. Ah, ha, kekuatan untuk bertahan. Okey. Bila akaun kamu boleh bertahan barulah sedap untuk trade. Okey. Oh, tiba-tiba gold tu naik pacak. Apa <laughs> takut. 9 lebih tadi. 9 setengah. Tak sampai 9 setengah pun. 10 minit. Si get to the girl. Buat masalahnya dia seorang je yang naik. Ha, dia seorang je tengah aktif. Okay. Tengok currency line semua tak bergerak. Ha, okay. So. Goal ni dia nyeris. Dia nyeris reward dia sangat tinggi. Nyeris reward. Okay kalau berani akaun besar saya boleh saya boleh galakkan tapi kalau akaun kecil saya tak berani nak galakkan kamu trade sebab ada chance kamu deposit hari ni besok akaun tu boleh boleh padam dah. Ha, hmm. uh, dia dia padam dua cara. Satu cara pertama kamu sentiasa cut loss sebab float. 30 pip cut loss. 20 pip cut loss. Ha uh, dah berapa kali dah tu nak cut. Okey. Lepas tu bila sekali dia gerak satu hari tu dia besar. Ha, kalau kamu hold position tu float ha, 200 pip. Ha, kalau kamu pula masuk lot besar. Memang kena lah cepat. Okay. Terbang berapa pip tadi? Ha, 130 pip. 130 pip. Ha, 200 pip. Okay. Dari bawah ke ha, 180. Ha. Dari bawah shadow tu 200 pip. Dalam masa 2 jam, 1 jam, 2 jam dia bergerak 200 pip. Okay. 200 pip tu you macam pergerakan euro untuk 2 minggu. Ha. Sebab euro gerak sikit je. 70 pip, 80 pip, itu satu hari. Ha. Tak terkejut macam ni lah. 3, 3 hari, 4 hari berurut-urut baru dia cecah 200 pip. Ha. Okay. 1, 2, 3, 4. 4 hari berturut-turut turun baru cecah 200 pip. Goal 2 jam je. Okay, so berjaga-jagalah kalau nak trade kat gold. Account kena besar, lot kena kecil. Strategi selamat untuk scalping. Tak ada strategi selamat untuk scalping kat. Ke? Akak kena pilih currency pair yang selamat. Baru betul. Ha, strategi macam mana pun dapat dapat currency, dapat pergerakan lompat-lompat macam gold. Apa yang selamat dah tak ada benda yang selamat dah. Ah, ha, okay. Dia kena pilih currency, currency pair yang sesuai. Ha, bukan pilih teknik yang sesuai. Okay, nak pilih nak pilih scalping, ambil currency yang jarang, yang tak banyak bergerak. Ha, ambil Australian Dollar. Dia naik 90 pip, turun 80 sekejap, naik turun, naik turun. Ha, dia tak banyak gerak. Ha, okay. Ataupun nak yang lagi selamat, Canadian Dollar lah. Ha, okay, 80 average, currency, major pay average dia 100 pip. So, digalakkan trade I recommend you trade major currency first daripada trade cross pair sebab cross pair satu is confirm kamu takkan faham takkan mendalami fundamental itu dah tahu saya dah tahu dah confirm ha, Okay so bila kamu trade cross pair kamu kena tahu fundamental untuk dua negara sebab kamu trade cross euro cat contoh GBP GPY ha. so kamu kena tahu fundamental untuk dua-dua currency -dua tu Ha, so saya tahu kamu malas. So saya cakap baik kamu ambil major pair di mana kamu hanya fokus satu currency saja punya fundamental. Okay. Dah tahu trend, ikut trend. Ha, GB, GU downtrend. Ha, sell je lah. Market naik sell. Market naik sell. Jangan masa turun sell. Ha, biar dia naik dahulu. Okay. Euro naik. Euro uptrend. Okay. Market turun saja buy. Turun saja buy. Ha, Australia uptrend. Ha, dia turun je, baik. Kan senang? Okay, ambil currency yang tengah bergerak dalam satu trend. Jangan ambil yang naik turun, naik turun dalam sideways yang besar. Ha, macam gold, dia suka mengejut. Okay, so macam tadi kita cerita lah bila gold tadi dia nak break out tadi kan. Mana? Ha. Okay, dah padam tadi. Dah padam dah. Okay. Thank you, Murali. Ya, ah, you belum masuk physical class lagi masuk physical class lagi lagi seronok lah okay, sebab ini, ini tak physical sebab saya tak nampak muka peserta tak best <laughs> okay. nah, kalau kat seminar kat apa tu physical seminar nanti bila kita dah start buat nanti sekarang I hope you can come okay. Uh, that one will be more interesting then you have more interaction nah, macam kat sini saya kamu kamu nampak saya tapi saya tak nampak kamu so saya tak boleh nak nampak apa reaction kamu ha, uh, dan apa yang mungkin kamu nak tanya ha, uh, okay so <laughs> it, for me webinar is more of a one one way one way face Ah, uh, okay so ah uh, that is for today topik hari ni okay sebenarnya nak kena sepatutnya chat pattern ni nak kena buat hari yang asing tapi nanti saya akan adjust balik lah chat pattern ni sebab Fibo Fibo cepat je habis so kita akan masukkan chat pattern dekat Fibo lah Okay. So, Monday nanti, kita akan belajar FIBO dulu, half an hour. Dan kemudian kita akan masukkan chat pattern sekali lah, half an, another half an hour. Okay. Ah, uh, okay. So, for today, syllabus dah habis. Alright. Next class will be next month. Nah, tunjuk cara draw channel. Ah, Boleh kak, kak. akak nak dekat currency apa, akak pilih dulu. Pair apa, akak beritahu, saya buatkan. Saya draw channel. Okay, next one uh, Sambil nak tunggu akak bagi tahu currency apa Next class will be next month Next Tuesday lah Okay Next Tuesday 19 hari bulan Now the 19 Okay, so that one will be for Fibonacci and for Chat pattern Euro GPY tadi tu Alright Euro JPY oh, Euro JPY belum buka lagi So Euro JPY Let's see Okay Major trend is downtrend Major Okay Major dia besar eh? Besar dia is downtrend eh? Kita tahu tu dulu Okay So kita dah nampak downtrend Okay So Kita tengah So bila downtrend Kita nak kena cari Retrace So trend Retrace So dia dah siap retrace Dia dah siap turun dah So dekat sini Kita tengah nak mencari Take profit saja pula Dah tak boleh nak entry dah ha. Okay so entry sebenarnya boleh lagi Cuma dah tak cantik lah Untuk entry Okay so sebenarnya kita dah, dah Tengah mencari down Nak cari take profit saja. Okay. Tetapi untuk time frame yang lebih kecil. Tadi tu tadi tu saya buka H4. Right? Sebab kita nak tengok trend. So untuk time frame yang lebih kecil Buat masa ni dia tak cantik sangat Sebab dia terkangkang Maksud saya terkangkang tu is Macam ni tau dia dah turun Dia naik balik tu jauh ha, Lambat nak tunggu tu Maknanya ni awal bulan Dia dah tengah bulan Dan minggu kedua baru dia naik balik tak cantik okay? Dia kena macam ni ha, Nampak? Ni cantik. Untuk lukis trendline tu kat sini cantik. Sebab dia sentiasa kena. Tabah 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 cantik. Okey, kalau so, kat sini nampak apa nak buat pun tak leh. Ah, okey, So bermaksud market tu tengah strong lah. Strong movement. Tapi boleh sebenarnya masih boleh lah. So, cuma kita kena adjust cantik sikit. Ni pun agak besar ni. Ah, uh, sini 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 sinilah. Sini ha, ah, macam ni. Kalau nak asal sikit sini Kecilkan kat sini Ha macam ni lah trend line Euro JPY Okay so hari ni dia dah habis Besok biar dia naik dahulu Okay base pada Euro dia akan naik Ha uh, waktu landing market dia lah biar dia naik dahulu So apa kita boleh tambah is yes, Fibo lah Okay Tambah Fibo right? Dan kita tunggu untuk besok which level yang kita nak lah. Okay, 61 pun cantik. 61 paling cantik sebab dia dekat trend line. Okay, level 61 tu paling cantik which is at a price of 116. Ah, uh, so, dekat big round number juga. SNR dia cantik kat sini lah. So, boleh nampak sini kan? Okay, so nampak ke belakang. Nampak cantik tak? Okay, support, support, resistance. Ha, masuk sekitar so, besok kita tunggu dia naik sebab market downtrend. Okay, major major trend dia menurun. So, kita akan lebih kepada menjual. Jangan masuk buy. Okay, masuk buy sangkut. Ha, float macam selalu. Okay. So, kita tunggu dia biar dia naik besok. Baru kita sell. Okay, so bila kita dah sell kat atas tu. Kita turun kat sini lah cantik. Ever, Fibo, Expansion. Okay, so Kita tarik situ, tarik ke belakang Ada tak SNR nak Ha. Okay So itu plan dia Kita biarkan kat sini Nanti minggu depan kita tengok Apa yang jadi ha. So chat ni saya tak, saya tak buang lah, saya biarkan Okay, nanti kita tengok minggu depan apa jadi Okay Alright. Ada apa-apa lagi soalan, request, gosip? That gold ni kira investor guna asset heaven lah kan? Ah, investor guna asset heaven, betul. So, in, maksud investor guna asset heaven ni maksud kalau apabila currency yang dia tengah trade tu ada masalah, dia akan mencari gold. Okay, so tadi tu dia tu naik sebab USD lemah. Okay, so Kat sini pun nampak USD lemah. Kanada dia tengah lawan. Sebab Kanada pun lemah kan? Okay. so dia berlawan dua-dua. Nak tunjuk nak tunjuk siapa yang lagi lemah. <laughs> okay, so tapi kat sini kita nampak Kanada masih lagi lemah daripada USD lah. Okay. So kalau macam ni Swiss, uh, USD lemah berbanding Swiss. So that's why dia drop. Okay, so kat sini Yen. Yen masih lemah lagi lah aku eh, USD tak boleh nak turun sangat. Okay. Alright. That's it. Itu sahaja untuk hari ini. Okay. Uh, recording nanti. Dah ja, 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 ja. uh, ajak apa dia. Ha, uh, sambil tunggu saya cerita dah sikit. Okay. So recording nanti. As next saya goal. Uh, plot je lah. Buat. Eh. Okay. Tak So 17 1740 lah next based pada paling out, paling dekat history 22 April Okay 17 1740 kita dah break so downtrend yang ini dah tak valid Okay kita akan guna tukar kepada uptrend pula eh saya turunkan ini bagi nampak clear Okey, so trend naik. Okey, trend line pun ngam-ngam dia langgar 1740. So, okeylah. Besok 1740. esok eh, pula apa? Ah, uh, target seterusnya 1740. Okey, then dia akan sideways kat situlah. Sebab sekarang ni kita dah sebenarnya dah break atas 1700 ni kita dah break. Ha, uh, sebab ni yang fizik apa itu psychological number. 1700 psychological number. So boleh nampak lah bila dia naik ke atas tu dia lama sikit baru dia turun balik. So mungkin dalam minggu ni besok lah. Besok last kan. So dalam minggu ni dia akan close above kat kawasan ni lah. Ha, uh, so maknanya minggu ni tutup tinggi. Uh, close counter pada harga yang tinggi dan minggu depan baru dia akan sideways balik dan mungkin turun balik lah. Okay. Alright. So, uh, kepada yang nak recording nanti saya akan post link ke YouTube ke dalam grup. Okay. Dan tu je lah. Nanti saya akan kalau apa-apa boleh tanya dalam grup. Uh, next class adalah hari selasa depan. Okay. So, semua orang okay? Ada apa-apa soalan? Tak ada. Semua okey. Right. So, saya akan stop kelas pada hari ini di sini. Kalau ada apa-apa, sama-sama murali. Kalau ada apa-apa, just message me lah. Okay, boleh BM. Tak ada masalah. Okay. Alright. So, Assalamualaikum dan good evening dan selamat berpuasa kepada yang berpuasa besok.